Macam mana nak baik daripada batuk yang kronik lebih daripada 2 bulan tu, kadang-kadang bertahun-tahun. Nombor satu, kena cek dulu punca dia, selesaikan punca dia. Tetapi yang penting orang lupa kepada vitamin D3 tak cukup, D3K2. Nombor 2, dia tak cukup kalsium, sebab tu kita galakkan dia ambil kalsium lactate. Nombor 3 ialah masalah B12, dan kadang-kadang dia kena cek juga masalah thyroid dan sebagainya. Lepas tu dia kena ambil koktail, tak macam mula-mula dengan honey dahulu, dengan air panas pun dah cukup, campur dengan garam, dia boleh buat gargle. Lepas tu setengah orang dia campur dengan black pepper, dengan cinnamon, dengan ginger pun boleh sebagai satu lagi teh, ataupun dia buat black pepper dengan jintan, dengan ginger, dengan lemon, dengan salt. Itu satu lagi style. Dan last sekali yang saya suka ialah air panas campur dengan turmeric, kunyit, ginger, campur dengan cardamom, buah pelaga tu, black pepper, masala dan jaggery.